Okey guys, siapa yang cari 4x4? Ha, pick up. Ini dia. Isuzu D-Max, tapi dia baru masuk kan? Baru masuk. So saya tak ada harga. Korang kena call kat nombor kat bawah eh, kat description video. Ambil nombor kereta, kata ini ialah pick up Isuzu D-Max. Ha, saya nampak 2817, berapa harga dia. Kadang kereta kat luar memang ada calar-calar lah. Ini ialah kereta kerja eh, kereta kerja. So tak boleh expect kereta dia cantik macam apalah. Dalam dia ialah fabric. So kalau korang nak beli kereta untuk kerja, inilah kereta yang sesuai. Okay, pemandangan kokpit dia, dia punya meter. Maaf, aku tak ambil kunci so tak nampak mileage. Dia punya gearing manual eh, manual. Seat dia semua masih okey lagi. Kalau kita tengok kat dalam, kat bawah, ada sedikit comot lah. Tapi masih okey lagi. Apa nama? Dekat belakang, sama lah. Semua ada wear and tear. Kalau korang nak bagi pekerja untuk bawa masuk ladang, ambil barang ke kerja-kerja jalan-jalan, yang paling penting ialah bawa mekanik untuk check engine. Kereta-kereta macam ni yang penting bukan suaran, sebab kita nak buat kerja kan. Yang penting ialah check engine dia dan bawa mekanik yang pandai lah bila untuk kereta pick up macam ni. Biasa kita kena double confirm engine, gearbox. Dua barang yang paling-paling penting sekali. So, Isuzu D-Max eh. Nombor telefon kat bawah, lokasi dekat Melaka Taman ASEAN.